Memohon rakyat agar tidak belah bagi dan keliru ketika memangkah logo burung kenyalang pada kertas undi 18 Disember ini. Berikutan pilihan raya negeri ini merupakan kali pertama gabungan parti Sarawak GPS bertanding atas tiket sendiri. Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan yakin rakyat Sarawak bijak menilai antara kaca dan permata dalam memilih kepimpinan parti untuk diserahkan mandat dalam pilihan raya ke-12 kali ini. Kita jangan keliru. Kerana kita sudah biasa dengan DM. Bagi kita, kalau ini kita tempat ini, BN itu ialah kerajaan. Kerajaan itu ialah BN. Takcik. Kali ini, kita menggunakan lambang baru. For the first time. Untuk kita terlibat dalam election ini menggunakan platform kita sendiri, parti kita sendiri, GPS. Timbalan Presiden PBB ini juga menyeru rakyat untuk terus memberi sokongan kepada GPS kerana mandat yang diserahkan semula kepada kepimpinan itu akan menjamin keseimbangan pembangunan yang dinikmati sebelum ini. Jadi jangan kita perjudikan masa depan kita. Dan saya berharap kita turun mudik, walaupun kita terpaksa mengamalkan SOP. Tegas beliau lagi, GPS mewakili suara akar umbi yang didasari empat komponen parti mewakili rakyat yang bilang kaum dan latar belakang. Inilah parti kita yang terdiri daripada empat komponen parti. PBB, SUPP, PRS dan PBB. Ini adalah parti asal yang tumbuh daripada akar umbi, daripada kampung-kampung, rumah-rumah panjang, pinggir bandar, dalam bandar. Dan inilah yang harus kita punya. Inilah parti kerajaan ini. Berkata demikian di majlis penutupan program promosi keusahawanan pembuatan kuih muih Kampung Sekio Bau. Dalam pada itu, Awang Tengah juga menyeru masyarakat daerah itu terutama di Dun Serembu terus memberi sokongan kepada calon GPS Miro Semu. Atas sokongan kita semua, saudara Miro ini akan mendapat kemenangan yang besar. Dan dengan kemenangan yang besar itu, kesungguhan kita untuk merapatkan hubungan dengan kerajaan dan segala kekuatan kerajaan itu akan ada pada Mirunya. Dan ini memulihkan dia membantu masyarakat di kawasan Serembu.